pagi rakan-rakan, kami dari SK Sungkai ingin menunjukkan dua jenis balutan. Pertama, balutan kepala. Balutan ini digunakan untuk kecederaan kepala. Sediakan kain alu. Lipatkan 1 inci di bahagian bawah kain alu. Letakkan di atas kepala. Minta pesakit meletakkan 2 jari di dahi kepala. Silangkan kedua-dua ujung kain alu ke hadapan. Ikat buku sila di dahi pesakit. Kemaskan balutan anda. Sekarang, saya akan menunjukkan balutan pergelangan tangan. Letakkan tapak tangan yang tercedera di atas kain anda. Kemudian, tarik dan letakkan bucu atas kain handuk di atas tangan. Silangkan kedua-dua bucu di atas dan di bawah. Ikatan buku sila kemudian diikat pada atas pergelangan tangan. Kemaskan balutan anda. Terima kasih.